Assalamualaikum dan selamat petang. Good evening, Wan Shanghao. Nama saya Muhammad Haikal bin Muhammad Akib, iaitu pelajar semester 4 daripada Kolej Profesional Mara Bandar Penawar. Jadinya hari ini, saya telah menyertai pertandingan Masak Apa Hari Ini yang telah dianjurkan oleh pihak kolej untuk diletakkan di dalam minggu aktiviti yang bertemakan Week Without Wall. Okey, jadi di dalam video ini, saya akan menunjukkan bagaimana saya menyediakan bahan-bahan untuk dimasak, macam mana saya menumis bahan-bahan tersebut, dan akhir sekali saya akan hidangkan hidangan tersebut kepada ahli keluarga saya untuk mereka memberikan kritikan. Jadinya, tanpa membuang masa lagi, mari kita lihat macam mana saya menyediakan hidangan ini. Let's go! Untuk menghasilkan hidangan ayam buttermilk, antara bahan-bahan yang diperlukan ialah 500 gram isi ayam, tepung bestari ataupun tepung bancuhan sendiri, mentega, keju cheddar, cendawan butang, bawang putih dan bawang besar, daun kari dan susu cair. Pertama sekali, potong ayam berbentuk dadu. Untuk lebih mudah, kita buat bentuk fillet. Kemudian, kita basuhkan ayam yang kita potong tadi dengan air bersih. Basuhkan beberapa kali sehingga bersih ya. Okey, sekadar peringatan. Lihat pada jari saya. Okey, tadi itu hasil daripada kecuaian ketika saya memotong ayam. Jadi, tolong beringat je ketika memasak. Kemudian, kita akan salut ayam yang kita basuh tadi dengan tepung. Pertama sekali, campurkan dengan sebiji telur. Gaulkan dahulu ya sehingga rata. Kemudian, kita sejatkan telur yang kita masukkan tadi supaya dia tidak terlalu basah, okey? Dan kita akan masukkan pula tepung bestari. Masukkan secukupnya ya. Jangan terlebih ataupun terkurang. Kemudian kita gaulkan sehingga ia rata. Jangan terlupa untuk lap dapur yang kita sepahkan tadi. Okey, sekarang kita dah siap salutkan ayam dengan tepung tadi. Sekarang kita panaskan minyak untuk menggoreng ayam tersebut. Okey, sekarang minyak dah panas, kita boleh gorengkan ayam tadi. Gorengkan jangan terlampau masak ya. Kiranya sedang-sedang saja sebab kita tak nak bagi terlampau masak. Nanti kita nak masukkan lagi di dalam kuah buttermilk. Sekarang ayam pun sudah siap digoreng. Seperti anda lihat, ayam ni tidak terlalu masak. Jadinya dia nampak rangup di luar dan kering di dalam. Dan lembap di dalam. Sekarang kita akan buat kuah buttermilk pula. Ini merupakan bahan-bahan untuk membuat kuah buttermilk. Okey, yang anda nampak di sini adalah keju cheddar, mentega, daun kari, cili yang telah dicincang. Okey, untuk cili pula, anda boleh pilih mengikut keinginan tahap pedas. Jika anda mahu lebih pedas, letak lebih banyak cili. Ini pula susu cair. Ini pula bawang besar yang dicincang halus. Dan ini pula adalah bawang putih yang dicincang kasar. Dan sini adalah cendawan. Cendawan butang yang telah dipotong. Sekarang kita masukkan susu cair ke dalam bahan tumis tadi.
Kemudian kita masukkan keju cheddar ke dalam tumisan kita tadi. Okey, untuk isi keju ni kita boleh pilih banyak mana yang kita nak. Macam saya, kalau tak nak muak, letak satu slice pun dah cukup. Masukkan cheese dan bawakan dia. Sekarang kita masukkan cheese dan gaulkan dia. Sekarang masukkan cendawan. Sebelum tu, anda perlu rasa dulu kuah buttermilk ni. Andai kata dia kurang rasa masin, sila tambahkan garam. Andai kata dia dah boleh, dah cukup rasa, kita dah boleh masukkan ayam ni. Selepas kita masukkan, kita gaulkannya. Gaulkan sehingga rata ya. Bau pun sedap dah. Okey, tunggu beberapa ketika dan setelah siap sudah boleh dihidangkan. Okey, sekarang ayam pun dah siap dan boleh dihidangkan di atas pinggan. Okey, sekarang ayam buttermilk dah pun siap. Okay, walaupun nampak tak berapa berseri, tapi bolehlah, nanti saya akan hidangkan kepada salah seorang ahli keluarga saya, iaitu abang saya. Sekarang pengkritik dah ada merangkap abang sulung saya. So Along, tolong kenalkan diri. Okay, assalamualaikum semua. Nama saya Firdaus. Okay, abang kepada peserta masakan yang hebat ni. Okay, Haikal, insyaAllah lah kita akan rasa makanan yang insyaAllah best, okay, iaitu ayam milk butter. Okay, so dari segi appearance dia, rupa dia memang menarik. So anda boleh tengok lah. Okay, sangat menarik. Okay, so kita rasa dulu apa yang terdapat dalam makanan ni lah. Okay, so kita rasa dulu dia ada mushroom . Okay, kita rasa bismillahirrahmanirrahim. Okay, quite good, sedap. Okay, kita rasa ayam. Sebab ayam ni ada satu bahan yang orang kata pada mentah kan, kita nak bagi masak tu. Okay, so kita tengok adakah ayam ni, the biggest part ni, dia masak atau tidak. Alhamdulillah. Okay, masak sedap. Okay, and then saya suka sebab dia ada campuran macam, okay, walaupun milk butter ni macam barat kan, tapi kita nampak ada daun kari kat sini. So dia menambahkan lagi pedas dia tu. Sesuai lah untuk penggemar yang pedas. Dan kalau untuk penambahbaikan, kalau nak kurangkan pedas tu, kita boleh kurangkan sikit lah. Dia agak spicy lah, tapi just nice untuk kita. Okay, kalau untuk kanak-kanak boleh kita kurangkan lah pedas dia. Okay, so seluruhan dia sangat baik dan sangat best. Boleh cuba guys. Okay. Okay, thank you. Okay, itu review yang sangat jujur daripada abang saya. Okay, jadi rasanya itu sahaja untuk hari ini. Sekian, terima kasih. Okay, dia melantak lagi. Okay, sekarang kita dah sampai ke penghujung video. Okay, diharapkan segala perkongsian yang telah saya tunjukkan tadi tu dapat memberi manfaat kepada kita. Jadinya saya rasa tidak ada apa lagi. Itu sahaja untuk hari ini. Assalamualaikum dan sekian, terima kasih. Bye-bye.